Assalamualaikum. Hari ini Cik Ani nak share cara Cik Ani goreng bihun. Singapore dia berkata goreng bihun putih ataupun goreng bihun lada hitam. Kita panaskan kuali dulu. Kita masukkan sedikit minyak. Ini untuk kita goreng telur. Macam biasalah. Cik Ani memang goreng telur terlebih dahulu ya. Okay, kita masukkan telur dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Telur dah masak. Kita asingkan. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan sedikit minyak untuk kita menumis. Bismillah. Goreng bihun ni dia ringkas ya. Dia tak perlu kita nak blender cili. Sekarang kita tumiskan bawang putih dan bawang merah. Kita tumis bawang ni sehingga naik bau. Okey, kita masukkan sos tiram. Bismillahirrahmanirrahim. Kita masukkan garam. Kita masukkan air mineral lebih kurang 1 cawan. Jangan banyak sangat. Nanti bihun kita jadi bubur pula. Okay, kita masukkan sos ikan lebih kurang 1 sudu makan. Masukkan lada hitam 1 sudu teh. Dah mendidih macam ni kita masukkan lauk dia. Udang, sotong, kalau ada ayam masuklah ayam. Daging ya, kalau sukalah. Tak suka kosong macam tu pun boleh. Okey, kita bagi dia masak sekejap. Ni cara Cik Ani ya. Kalau tak suka boleh je skip. Masukkan sedikit gula. Okay, kita masukkan sayur. Ni batang sawi ni kita masukkan dulu sebab batang sawi ni keras. Okey, kita masukkan bihun kita. Kita masukkan carrot dan daun sawi. Masukkan je. Jadi kita masukkan cili merah. Kita bubur sayur paling last ya. Sebab kita nak makan kriuk-kriuk dia. Dan kita masukkan telur yang telah kita goreng tadi. Okey, dah siap. Bihun lada hitam ataupun bihun Singapura. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, siap.